Baik ini pula di Sarawak. Seorang lelaki maut selepas terbabit dalam kemalangan di Batu 88 Jalan Tatau Sibu Tatau malam tadi. Mangsa dikenali sebagai Gai Maing, anak Nyarapong, 56 tahun disahkan meninggal dunia di tempat kejadian. Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Sarawak menerima panggilan kecemasan daripada Balai Polis Tatau kira-kira 8.17 minit malam. 8 orang anggota bomba digerakkan ke lokasi kejadian. Kemalangan membabitkan sebuah kereta terbalik di dalam longkang dan pemandu tersepit di bahagian tempat duduk pemandu.